Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syazah daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Ingin mengaji, ingat AMG. Apa ni? Bersama saya Syazah dan juga Ustazah Azhar untuk siri kuasai asas Al-Fatihah, di mana kita ni adalah mencuba untuk menyempurnakan solat kita ni dengan menyempurnakan dulu dengan pembacaan Al-Fatihah lah. Dan ya tah, Al-Fatihah ni kan kita ni sekurang-kurangnya kita ni baca 17 kali sehari, betul kan? Betul. So ya tah, kita ni mudahan dengan kita ni memperbaiki bacaan Al-Fatihah, kita ni mampu untuk memperbaiki cara kita ni berkomunikasi lah dengan Allah melalui solat kita ni lah. So, apa kabarnya Ustazah Azhar untuk petang ni, untuk hari ni? Alhamdulillah, Alhamdulillah, Masya Masya Allah. Allah. Okay, Syazah macam mana kabarnya petang ni? Alhamdulillah juga. Alhamdulillah. Soalan saya hari ni, soalan cuba masa hari ni ialah, kalau sekiranya lah Ustazah ada, I know masa ni kita ni dah dapat travel ke mana-mana, tapi kalau saya boleh tanyalah, Ustazah ada yang kalau boleh pilihlah satu tempat di dunia ni, di mana Ustazah mau pergi sebenarnya? Untuk apa tu? Tak travel ke apakah? Macam mana soalan tu? Random soalan itu. Random macam, Dapat, okay. teruskan saja. Di mana tempat kan Yes, if you have the choice untuk kan travel lah, di mana? Okay lah, sebagai manusia yang larilah kita ni memang ada, kita ni ada keinginan untuk ialah tu ada kan ke sana kemari, ada tempat-tempat yang kita ni mahu tuju. Kita ni kalau boleh mudahan satu hari nanti sampai ke sana. Tapi itu adalah nyorang kita ni punya itu berbalik lagi kepada Tapi kalau saya sendiri sebenarnya yang mau is kalau bandar-bandar is itulah sampai itulah ke tempat at least pernah mau merasa umrah dan haji itulah. InsyaAllah mudah-mudahan dapat bawa family lagi, bawa family jual keluarga lah untuk sampai juga ke tanah haram sana, insyaAllah mudah-mudahan. Macam itulah. Itulah yang masa ni yang difikirkan lah. Benar. Tapi kalau kan mikirkan situasi masa ni pun, insyaAllah mudah-mudahan that's why segera berakhir lah. That's why saya tanya tadi sebenarnya, betapa macam mana dunia ni sangat-sangat tua lah, and kalau kan difikirkan macam saya samalah macam Ustazah Azhar, memang ada keinginan lah untuk melawat, bukan melawat lah, tapi menunaikan lah umrah dan haji bersama keluarga. And then apa namanya ni, bukan sahaja tu, tapi mungkin dari sana tah kita ni mudah-mudahan dari that moment kita ni mampu untuk ke tanah suci itu, kita ni mampu untuk apply lah kita ni punya pembacaan Al-Quran. Betul. Kita ni punya yang tadi sudah perbaiki selama ini dan sebagainya. Dan lebih kuatlah rasanya, rasakan memperbaiki kalau sekiranya kita ni ada satu tujuan yang lebih besar lah. Mungkin awalan ni akan didik anak akan jadi imam kepada keluarga kah, dan mungkin ada juga yang ada berimpian untuk kan umrah dan haji dan sebagainya. Inilah salah satu cara lah untuk kita ni untuk dekatkan kepada goal kita ni sebenarnya, untuk goal kita ni untuk umrah dan haji. Sebabnya bukannya apa Ustazah, last week ada orang mu'alaf ya beritahunya, aku sudah pernah haji nya, tapi nya ia tu macam nada pelang ada makna macam pasal yang dia pandai baca Al-Quran. Yang dia pandai baca Al-Quran, jadi katanya macam rasa sia-sia lah dia punya. Dia pula, I don't think dia sia-sia. I think dia perasaannya saja yang ia naik haji itu tanpa baca Al-Quran menjadi kurang. Ia orang lain dapat baca Al-Quran tapi sendiri masih lagi belum kenal huruf dan sebagainya. So di sinilah permulaannya lah, mungkin ada yang ada impian, ke mana ke apa sajalah dari segi pembacaan Al-Quran ini. Di sinilah kita ni mula dengan sesuatu yang simple yang tadi baca, dan mudahan ia akan menarik ataupun membantu kita ni lah untuk lebih dekat kepada our goal itulah, insyaAllah. Okay? Okay, so Ustazah Azhar ready untuk sesinya?
Okey, alhamdulillah. InsyaAllah ready. Okey, insya-Allah pada kali ini kita ni akan go through surah Al-Fatihah ayat yang kedua, 3 dan 4 insya-Allah. Teruskan Ustazah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, apa kabarnya untuk yang mengikuti sesi pada kali ini. Okey, didoakan mudah-mudahan Allah berikan kesihatan, dan yang sakit mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, diringankan. Yang masa ni mungkin sakit tapi ada kesempatan, Allah bagi kesempatan untuk melihat sesi pada kali ini. InsyaAllah. Jadi insyaAllah untuk sesi pada kali ini adalah sambungan kesalahan daripada ayat kedua surah Al-Fatihah. Jadi macamnya Syazah tadi, boleh buka kepada slide sebelum ini. Okey, untuk sesi sebelum ini saya sudah kita ni sudah sama-sama lah mendengar, memperbaiki kesalahan dua yang pertama tu pada kalimah alhamdu dan lillah di sana. Okey, jadi insya-Allah pada kali ini saya akan menerangkan, kita ni kan sama-sama mau melihat, mau tahu apa lagi kesalahan yang sering kadang-kadang kita ni terlepas pandang dalam ayat kedua. Okey, jadi kalau kita boleh lihat kesalahan yang ada nombor 3 di slide ini pada masa ini pada kalimah Rabbi. Rabbi. Okey, di sana. Okey, terima kasih Syaza. Okey, boleh kita ni buka penerangannya, slide penerangan. Okey, kesalahan yang sering terjadi pada kalimah Rabbi di sana, sabdu pada huruf ba ditinggalkan sabdunya. Okey, dan sebutan berbunyi Rabbil. Rabbil. Rabbil yang sepatutnya Rabbil. Rabbil. Okey, ada beza. Selalu terjadi kan kita ni nyaman-nyaman membaca, rupanya sebutan ataupun tanda sabdua ni kita ni indah sempurnakan pada kalimah huruf ba itu sendiri. Okey. Jadi bacaan yang tepat kita ni perlu baca ia dengan sebutan Rabbil. Saya sambung dengan alif lam. Rabbil. Okey. Jangan dibaca Rabbil. Rabbil sahaja. Kalau bis kita baca Rabbil, nada ada bunyi bacaan tanda sabdu, tu bacaannya memang tidak tepatlah, memang sudah jadi kesalahan. Okay. Jadi bacaannya kita ni perlu jelaskan sebab ada tanda sabdu yang macam tanda sabdu di atas huruf ba. Susah mana satu huruf, mungkin ada yang dah kenal mana huruf sabdu ataupun tanda sabdu. Kita boleh lihat di sana macam bentuk W. Itu adalah tanda sabdu yang kita akan nampak dalam Al-Quran. Okay? Jadi itu tandanya. Jadi cara bacaan yang tepat perlu kita ni jelaskan. Okay? Rabbil. Rabbil. Okay? Jangan dibaca Rabbil. Rabbil laginya. Okay? Boleh Saya ulang. Alhamdulillahi Rabbil. Rabbil. Okay, jelas. Saya menyebut jelas bacaan yang bertanda sabdu pada huruf ba. Okay, boleh mengikuti insya-Allah. Okay, jadi kalau sekiranya ada pertanyaan macam mana akan mau lagi mendengar lebih lanjut, bis kita komen saja insya-Allah. Kami akan membantu bis kita. Macam mana dengan kita ni mau dapatkan lagi dengan lebih jelas. Mungkin bila sempat mendengar tadi atau macam PM saja macam mana bacaan atau sebutan yang tepat pada kalimah Rabbi ni, Rabbil ni. Okey. Boleh Jadi Syaza boleh tolong saya bacakan dari Alhamdu sampai Rabbil. Okey. Sampai Rabbil saja. Rabbil Okey. Alhamdulillahi Rabbil. Masya-Allah, jelas Rabbil. Okey. Jadi kita ni sudah ada, kita ni tahu sudah macam mana kita ni akan perbaiki sebutan ba di sana yang bertanda sabdu. Jadi perlu dijelaskan. Jangan saja kita ni menjelaskan ia berbaris bawah tapi tanpa kita ni menjelaskan sempurnakan ada tanda sabdu di atas huruf ba. Jadi perlu Rabbil. Jangan Rabbilnya. Itu salah. Okay, Rabbil. Kalau saya ajar pelajar supaya tertangkap. Kalau bacaan yang bertanda sabdu, kita ditangkap dulu huruf itu. Okay? Tangkap. Macam apa maksud susah tangkap? Okay. Kalau kita dapat lihat ataupun rasakan macam mana kita ni membaca. Alhamdulillahi Rabb. Semasa Rabb, kita ni sudah mulut kita ni menyebut ataupun membuat macam mana huruf ba tu. Rabb.
Rob, Hmm. bil, baru kita ni lepaskan. Oh. Tangkap, lepas. Tangkap Oh. dulu, supaya terbayang. Rob, bil alamin. Ah. Kita ni tangkap. Masuk dulu. Ra tu kita ni masukkan bacaan kepada huruf ba. Tu saya ajar paling mudah lah cara sendiri. Supaya Masya pelajar-pelajar tu Allah. terbayang macam mana. Sama juga macam kalau siapa melihat sesi sebelum ni, Bismillahir. Hir artinya masuk kepada huruf ra. Tangkap dulu ya hir atau baru lapas rah. Okay. Kita ni main tangkap dan lapas. Masya Itu Allah. inilah Formula itu sendiri, cara formula Ustazah. formula azah, formula saya sendiri supaya menyenangkan. Cuma ada lagi Masya bacaan Allah. yang bertanda sabdu. Okay. Hmm. Jadi kita ni tangkap dulu huruf ba, rob, jelaskan. Masa kita menangkap itu dah sebenarnya kita ni sudah menjelaskan bacaan yang bertanda sabdu. Okay. Rob, bil. Baru kita ni bagi baris, dia berbaris bawah. Okay. Boleh Itu kesalahan yang sering terjadi. Jangan cakap aku enggak semua. Yang termasuk yang percakapan ni pun mesti ada. Kadang-kadang itu tu kita ni terlepas pandang. Rupanya ada tanda sabdu yang aku kurang jelaskan. Okay. Jadi habis ni bila kita ni membaca pada kalimah rob bil mesti jelas. Mesti jelas bacaan tanda baca sabdu tu. Okay. Rob bil. Okay. Jangan dibaca rabil. Okay. Atau berubah sudah maknanya. Okay. Kemudian kepada slide yang bacaan, slide ayat. Okay. Kesalahan yang keempat. Okay. Al-alamin. Pada kalimah mana? Okay. Kalau di sini fokusnya yang sering terjadi sebutan penukaran huruf yang sering saya dengar. Okay. Audio ke secara langsung yang macam mana ke berdepanan hampir tidak, bukan semua tapi rata-ratanya kebanyakannya lah memang ia akan berubah menjadi bunyi lain hurufnya. Kita ni lihat apa yang sering terjadi, huruf apa yang selalu tertukar dengan huruf ain ni. Okay, boleh next slide-nya Syazah. Okay, makhraj. Sama juga makhraj. Okay, masuk kepada tajuk makhraj. Yang sering terjadi huruf ain ni tertukar menjadi huruf hamzah. Hamzah. Okay. Contoh, saya baca. Syazan dapat tukar slide. Okay. Fokus stick saja pada slide ini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terasa ke indah? Ya Allah. Sedangkan di dalam Al-Quran ataupun dari segi penulisan adalah huruf ain. Okay. Kenapa kita baca dengan bunyi huruf hamzah? Terbiasa. Jawapan terbiasa, anda kena tagur tu kita ni tolak tepi. Kita ni mau perbaiki. Jadi bacaannya mesti jelas huruf ainnya. Okay. So huruf ain ni kalau boleh saya terangkan Syazah, ia adalah makhraj yang keluar daripada kerongkong. Kerongkong bahagian tengah. Okay. Jadi perlu dijelaskan alamin. Okay. Okey, Syazah boleh ikut saya. Alamin. Alamin. Okay, ada beza. Cuba Syazah tukar menjadi huruf hamzah. Alamin. Ada beza ke tidak? Berbeza kalau sangat. Hamzah di bawah. Alamin. Hamzah di bawah. Kalau ain di atas. Alamin. Alamin. Itulah sebenarnya. Kalau kita akan belajar pasal makhraj memang banyak. Kan kita ni jelaskan satu per satu memang banyak. Tapi fokusnya yang sering terjadi ini tertukar huruf. Jadi tertukar huruf tukarlah makna. Kan? Alamin dengan alamin. Okay? Jadi perlu perbaiki. Okay? Mana yang salah kita ni betulkan. Yang sudah betul kita ni amalkan saya. Kita ni praktiskan supaya jadi kebiasaan, habit kita ni. Betul. Kalau kita ni mendengar orang, mesti jelas ni ainmu. Okay? Bukan kan merasa diri tu berilmu indah. Sebab aku tahu, aku ada belajar. Okay? Jadi yang ketinggalan mengikuti sesi pada kali ini boleh share, boleh komen apa mungkin kesukaran yang kita dapati. Adakah awak benar ada keindah yang selama sesi yang berjalan yang saya buat dengan Syazah ni, apa kesukaran ataupun apa yang perubahan yang kita sudah rasa. Macam benar keindah sebelum ni mungkin dah kena tagur sudah melihat ni
Apa ke Indah? Ada perbezaan ke Indah dari segi Betul. pembacaan itu sendiri? Kan? Ya saya sebab Al-Fatihah ni walaupun dia ringkas, sekarang kita ni perlu melihat Syaza. Perlu Betul. kita ni lihat kan. Macam dilihatlah. Jadi kita ni kan Oh, menjaga huruf atau sejarah sebutannya. betul. Okay? Itu berbeza lagi dengan keadaan kalau orang yang memang Indah tahu, Indah Hmm, belajar makhraj, yang ya. Indah mengenal huruf, itu lain lain Hmm, lagi caranya. Okay? hmm, Jadi saya pasti semua kita ni boleh menghafal surah Al-Fatihah. Semua orang memang hafal. Tapi adakah kita ni sebagai diri sendiri ataupun kita ni lah semua terjaga kan sudah kita ni punya makhrajnya, betul. okay? Sifatnya, lagi hukum-hukum yang terdapat di dalam Al-Fatihah ayat itu sendiri. Kan banyak hukum-hukum yang tersendiri, caranya, cara bacaan yang berbeza-beza. Itulah sebenarnya kalau kan dikupas lagi memang Indah habislah kan satu sesi ni. Satu Oh, ayat pun, benar. jangan tak satu ayat, satu Oh, kesalahan itu pun memang lama. lama Lama lah. rasanya. Cuma itulah juga kaedah macam pengajaran. Cuma ni kali jual kalau macam saya mengajar secara online, pelajar lihat macam bila Ah, saya suruh ikut macam tu. Ini saya dah nampak ah, siapa yang join. Saya harap boleh mengikutilah, okay? yes. Jadi alhamdulillah kita ni sudah belajar. Kita ni mau perbaiki ada 2 kesalahan pada sesi pada kali ini. Okey, anda payah buka Syaza. Okey, yang pertama pada huruf ba, kalimah rab bil. Rab bil. Jadi kalau kita ni lihat di dalam Al-Quran, dalam tafsir ke mana-mana, memang di atas huruf ba tu ada tanda sabdu. Ada tanda sabdu dan berbaris bawah. Sering kita ni kadang-kadang kita ni sudah terlepas pandang, terlalu selesa membaca, kita ni kurang menyempurnakan sifat bacaan tanda sabdu itu sendiri. Jadi akan berbunyi macam barislah sahaja, berbaris tanpa sabdu, bacaan sabdu. Yang akan dibaca macam bunyinya rabil, robil. Sedangkan bacaan yang bertanda sabdu robil. Saya punya tips tadi, kena tangkap dulu huruf ba tu, baru kita dilepas. Robil. Okay. Ah, Boleh? boleh. Itu formula daripada saya. Simple. Masya Tangkap Allah. dulu baru lepas. Tangkap lepas. Tangkap, lepas. Dilepas satu pasal dengan huruf-huruf ataupun baris yang terdapat di Seterusnya. huruf itulah. Okay, jadi di antara huruf ba ada tanda sabdu. Tadi tangkap rob. Tangkap dulu rob. Kemudian ada baris di bawah. Bil baru tadi lepas. Rob, Masya Allah. bil. Okay. Kemudian kesalahan yang kedua pada ayat yang sama juga, kalimah yang berbeza, ayat kedua pada kalimah al-alamin. Okey. Sebutan huruf ain ditukar menjadi huruf hamzah. Selalu bukannya diri sendiri tapi memang mungkin ada yang mengalami benda ni. Sebab Indah kena ajar, Indah kena luruskan. Biasa sudah membaca surah ni. Jadi Indah tahu rupanya ada beza bunyi ain dengan hamzah. Memang berbeza. Yang sama ia memang bahagian kerongkong tapi bahagiannya pun berbeza. Kalau hamzah bahagian pangkal dia di bawah. Sebab tu kalau kita ni membaca Rabbil alamin di bawah. Kalau kita ni membaca dengan sebutan ain Rabbil tengah-tengah. Tengah kerongkong alamin. Ada beza. Jadi perlu ditekan bagi kita ni menyebut huruf ain. Okay. Jadi saya ulang, boleh buka slide yang ayat kedua. Okey. Jadi saya bacakan dari awal komplit ayat yang kedua. Mudah-mudahan kita ni yang mengikuti, kita ni ikut sama-sama. Saya akan baca sebanyak 2 kali. Okey, insya-Allah. Jadi bacaannya untuk ayat yang kedua surah Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okey, saya ulang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Saya fokus kepada sesi ini pada kalimah rabbil alamin. Okey, jangan dibaca dengan sebutan yang tidak tepat. Macam mana sebutan yang salah? Rabbil alamin. Nada sabdu ditukar menjadi hamzah. Ain dia menjadi hamzah. Jangan dibaca macam itu. Jadi kita sudah tahu, kita ni perbaiki sama-sama. Okey Syaza, boleh Boleh, boleh. Okey, sebelum kita ni tutup sesi ni, boleh saya minta Syaza bacakan ayat kedua. Komplit ayat kedua surah Al-Fatihah. Okay. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Masya Allah, Alhamdulillah. Ya, okey So, harapannya. Alhamdulillah. Okey, saya tanya Syazah, macam mana rasanya kena Masya-Allah. dengarkan, habis tu Wah. kalau ada kena tagur lagi, macam mana rasanya? Wah, aku kena tanya soal kena interview. Masya-Allah. Ah, Okey, syukurlah sebab apa namanya ni sangat detail lah cara ustazah tu uh, apa ajar sebuting-sebuting. And I think apa ya masa ustazah balik-balik mengulang dan sebagainya, ia menjadi satu yang saya ingat. Pengulangan hmm, itulah paling saya suka sebenarnya sebab yalah dewasa ni sudah dewasa ni bukannya macam otak masa kanak-kanak dulu bah, lakas tangkap. hmm, Ad macam ustazah punya formula lah, tangkap tapi lakas dia lapas ilmu tu. So ah, so maksudnya jadi kalau ada pengulangan itu ia menjadi sangat membantulah dari segi betul. pembelajaran sebab yelah tadi dewasa banyakkan dipikirkan, banyakkan ni, banyak distractions dalam kepala. Jadi kalau sudah sekali saja tadi belajar, memang Indah dapatlah untuk diingatkan Betul. macam tu. So for me sangat-sangat anulah sangat-sangat membantu. Boleh balik. Berapa kali sudah tadi buat pasal surah Al-Fatihah, boleh balik. Ah, Tapi banyak. ada saja benda barulah yang saya pelajari. And that means betapa amazingnya lah surah Al-Fatihah ni. Ada banyak Betul. lagi yang belum kita ni pelajari lah. Betul, Alhamdulillah. Okay. Jadi mungkin ada yang yang mengikuti sesi pada kalian ni ataupun ada yang termiss. Jangan sedih. Okay. Jangan sedih. Ataupun macam tadi kenapa kalau siapa mengikuti sesi bersama saya dengan Syazah, setiap kali habis saya akan suruh Syazah membaca. Jadi mungkin aku mojo kena dengarkan. Ada cara Ya. caranya. Mojo Macam kena mana tu? dengarkan, mojo Syazah luruskan macam mana Ah, sebutan pembacaan luruskan indah, terjagakan indah. hmm. Macam mana caranya ni? InsyaAllah. Jadi kami ada membantu, ada cara kami untuk membantu bis kita kalau sekiranya mahu kami memperbetulkan bacaan surah Al-Fatihah kita. Dan bukan saja kita dapat kalau kita mau kami memperbetulkan, memperdengarkan bacaan kita ni bis kita, kami bantu kita juga untuk cara mudah untuk kita ni belajar lagi mengenai surah Al-Fatihah. Okey, jadi bis kita boleh dapatkan e-book yang telah disediakan oleh pihak AMG sendirilah. Ini memang usaha kami untuk membantu bis Hmm. kita, memudahkan lagi bis kita. Jadi ini ambillah langkah pertama untuk bis kita memperbaiki dalam surah Al-Fatihah. Jadi bukan saja dalam e-book ini bis kita memang dapat ia secara percuma. Masya-Allah. Tapi banyak yang kami selitkan, yang kami masukkan lagi di dalam e-book, khususnya dalam fokusnya memang pasal surah Al-Fatihah, bukan saja pasal kesalahan, mungkin dari segi terjemahan dan sebagainya. Banyaklah kita boleh lihat feedback apa yang usaha kami sebelum ini kan bantu orang ramai untuk memperbaiki lagi bacaan Al-Fatihah, kemudian diselitkan lagi dengan video-video. Okay. Hmm. Jadi macam mana guru-guru kami membantu bis Hmm. kita untuk sama-sama memperbaiki surah Al-Fatihah bis kita. Jadi boleh dapatkan e-book ini secara percuma sahaja. Yes. Okey, bis kita boleh layari di www.kuasaiasasmengaji.com/kaaf. Okey, boleh Jadi Betul. insya-Allah sepanjang sesi saya bersama Syazah pun memang kami selitkan, memang kami masukkanlah slide yang tertera di skrin bis kita. Tiap kali ada sesi ini memang kami masukkan di dalam e-book tersebut. Yes, Jadi boleh betul. dapatkanlah. Jadi insya-Allah itu cara mudah Indah dapat mengikuti sesi ini. Download saja tu, dapatkan cara mudah. Ya. Okay. Kalau mau lagi diperdengarkan, boleh send Okay. audio, ada nombor yang tertera. Okay. Jadi boleh send, insya-Allah kami akan memperbaiki dan juga itu memperbetulkan bacaan Al-Fatihah kita mengikut urutan-urutan lah. Yes, Sebab betul. dia seorang guru bukannya seorang yang kena bagi audio, dua tiga orang. Jadi dia memang memakan masalah. Jadi insya-Allah harap bersabar, tapi kalau kita orang-orang yang sabar, orang yang mau belajar memperbaiki, insya-Allah Ya. tunggu tu, insya-Allah kami bantu bis kita. Tinggal kita saja lagi untuk mau ke indah. Jangan malu. Dalam untuk ilmu ni jangan malu. Okay. Ini khusus penting lah, terutama dalam surah Al-Fatihah. Okay, boleh Okay, mungkin itu saja daripada saya. Terima kasih dan minta maaf juga mungkin sepanjang sesi yang berjalan ini ada perkataan ataupun tingkah laku yang tidak baik atau yang daripada saya minta maaf. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri, dan insya-Allah segala feedback ataupun
Kebaikan. feedback daripada bis kita yang mungkin yang perlu kami perbaiki semasa sesi ni, insyaAllah kami akan ambil untuk masa hadapan lah, pembaikan kami untuk masa hadapan insyaAllah. Okay, untuk InsyaAllah. akhirnya saya serahkan kepada Syaza Okey. untuk menutup. Terima kasih Ustazah Azhar. Alhamdulillah. Apa ni untuk anulah sesi kali ini insya-Allah dan apa ya apa ni bukannya apa ni kadang-kadang satu di antara yang menghalang dirilah kita ni daripada kan mula belajar tu pasal tadi rasa payah. Tadi rasa payah lah buat benda tu. Dan sebab kami memudahkan bis kita lah. Anda perlu ke mana-mana send audio saja, one of the ways send audio and then hantar kepada nombor telefon lah yang sudah tertera dalam e-book dan juga dipermudahkan juga dengan bis kita mendownload e-book inilah secara percuma melalui www.kuasaiasasngaji.com/kaf. Di sana ini menjadi kira alat bantu belajar bis kita lah untuk di rumah untuk mula dari rumah lah insya-Allah. So mudahan dengan e-book dan juga cara-cara untuk bis kita ada apa cara-cara untuk bis kita mempelajari Al-Fatihah ini dapat anulah memotivasikan bis kita untuk teruskan pembelajaran Al-Quran tu mungkin lepas sudah Al-Fatihah apa lagi dan sebagainya lah dan insya-Allah mudahan ia menjadi satu langkah pertama lah kita ni untuk lebih dekat kepada Al-Quran insya-Allah. Okey, dengan itu kita ni akhiri sesi ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Saya Syaza dan bersama Ustaz Azhar dari Al-Muyassar Group pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa ingin mengaji ingat AMG. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.